Okay, bismillahirrahmanirrahim. Eh? Kisah tak kisah? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Sekejap, saya pakai earphone. Sebab dia lebih clear. Alright. sekejap, sekejap. Mana telinga saya ni? <laughs> Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright. So bersama-sama dengan saya hari ini pada pukul 12:30 hari kan, lebih kurang ni. Okey, pada hari Jumaat, okey, bersama-sama dengan saya Cikgu Hanani, okey. Yang mana hari ini uh, saya nak share something berkenaan dengan topik uh, dalam satu subjek sains. Okey. So sebelum saya start Ah uh, sesiapa yang menonton saya punya uh, live hari ni bolehlah share dengan kawan-kawan ataupun ada saudara mara ataupun ada sepupu yang mana nak ambil SPM dan juga ambil sains a uh, ambil sains dalam SPM dan juga PT3 okey sebab uh, dalam topik sains okey dan topik sains untuk form 3 dan juga form 5 kedua-dua form ni dalam topik sains ada tentang tajuk yang saya nak share hari ni Okay so dia two in one lah Siapa yang form 3? Siapa yang form 5? Boleh sama-sama tengok saya punya video hari ni, okay? So hari ni saya nak share satu-satu uh, topik dalam sains. Tajuk dia adalah perubahan haba. Pernah dengar tak perubahan haba? Siapa yang form 5, SPM mesti pernah dengar tajuk ni, okey. ataupun topik ni perubahan haba eh. Dia adalah topik form 4. Okey, topik form 4 perubahan haba. Okey, um, dalam topik form 3 perubahan haba kita panggil dia sebagai perubahan haba. Kita panggil dia dia berada dalam topik bab 5 form 3 a uh, tajuk dah termokimia ataupun termokimestri. Okey, tapi sebenarnya lebih kurang sama nama lain sikit. Dalam form 3 nama dah termokimestri ataupun termokimia. Dalam a tingkatan 4 ataupun dalam subjek SPM tingkatan 4 dia dah jadi uh, perubahan haba. Dia jatuh di bawah topik tenaga dan perubahan kimia di bawah sub topik perubahan uh, kimia itu perubahan haba. Alright, boleh ya? Okey, ya saya tengok saya punya video ni okey ke tak? Kat sini. Eh, sebentar. Hmm, hmm. Okay hmm. Okey, kat sini. Alright. Okey, Cik, kita ada Kimi, ada Izzah Musakim, Ayuni, Cikgu Miss Hai Cikgu Miss Azrul, okey. Alright, so uh, saya start lah. kita nak share tentang tajuk perubahan haba. Perubahan haba terbahagi kepada dua, iaitu nama dia adalah eksotermik dan juga endotermik. Eksotermik, endotermik. Okey, yang mana? Yang mana? Eksotermik exo bermaksud dia adalah exit. Okey, exit. Endo adalah endo. Endo ni macam endo ni kita kita boleh relatekan dengan perkataan indoor. Endo, indoor. Okey. Dan sekarang stay indoor, stay in home. Okey, endo. Stay kat dalam rumah. Stay home. Stay home, stay safe. Okey. Yang mana Uh, kita ada exo kan? Exo tu exit, endo tu indoor. Kalau termik, termik bermaksud haba. Okay? Termik ni bermaksud haba. Okay. Dalam bahasa Inggeris, sama je adalah exothermic dan endothermic, tapi ejaan dia sedikit berbeza uh, e -E e -E lah. Kalau exothermic, E-X-O-T-H-E-R-M-I-C. Kalau endothermic, E-N-D-O-T-H-E-R-M-I-C. Samalah, tapi masuk dia. Eh? Alright, so exit, exit haba indoor haba apa benda tu okey secara by definition kalau dia adalah proses ataupun tindak balas eksotermik exit haba haba keluar bermaksud dalam dalam proses ataupun tindak balas eksotermik haba dikeluarkan okey satu dekat sini haba dikeluarkan which is dia adalah haba dibebaskan haba dibebaskan Okey, ni adalah tindak balas eksotermik. Apa ni? Eja tak lah. Haba dibebaskan. Haba. Haba dibebaskan. Okey, haba dibebaskan adalah tindak balas eksotermik. Endotermik pula, endotermik pula adalah haba di kan indoor, masuk dalam rumah, indoor, stay stay indoor. Maksudnya haba di haba di serap. Okey. Saya ulang sikit. Dalam tidak balas eksotermik, haba dibebaskan. Dalam tidak balas endotermik, haba diserap. Okey. Tetapi, kadang-kadang uh, kadang -kadang student tak faham. Okey. Apa yang haba dibebaskan? Apa yang haba diserap? Apa maksud dia? Okey. Saya bagi contoh. Kita ada satu eksperimen. Okey. Eksperimen ni biasa orang nampak. Dan soalan pun awak akan jumpa eksperimen ni. Okey. So, kita ada satu tabung uji. Okey. Saya ingat kata punya saya. Hmm, tabung uji. Okey, ada satu tabung uji lagi. Dalam tabung uji ni, dalam tabung uji ni kita ada oops, kita ada air. Okey, ada air. Dalam tabung uji ada air. Okey, ni ada air. Ni air. Alright. So, dalam tabung uji eksotermik, dalam tabung uji yang pertama ni, okey, kita ada dalam dia nama dia adalah um, natrium hidroksida. Okey. Start warna purple lah, sebenarnya purple. Okey, kita ada dalam ni ada natrium hidroksida. labelkan, ni nama dia adalah natrium hidroksida. Natrium hidroksida. Nampak ke bawah ni? Tinggal sikit. Hmm, tak nampak. Okey, sebab tepi lah. Ni adalah... Oops. tak ada E pula. Biasalah kan? Lama dah saya tak refill sama ni maka ni. Okey, natrium hydroxida. Okey. Dalam tabung uji ni, okey, kita ada air, ada natrium hydroxida. So, apa yang natrium hidroksida ni buat adalah dia membebaskan haba. Natrium hidroksida ni tadi dia yang membebaskan haba. So, natrium hidroksida ni bila mana dia larut dalam air, dia akan bebaskan haba. So haba akan keluar. Keluar dari dia. Okey. So bila mana haba keluar daripada natrium hidroksida, haba tersebut pergi mana? Of course dia akan pergi dalam air. Betul tak? Okey. So bila mana haba tu dia keluar Uh, kena kena ke air pergi kepada air apa jadi ke air air akan menjadi suhu dia akan mening meningkat alright so maksudnya apa maksudnya dalam tindak balas isotermik haba dibebaskan bila haba dibebaskan dia akan menyebabkan suhu persekitaran dia menjadi tinggi so dia akan meningkatkan suhu persekitaran so apakah kesan kalau tindak balas isotermik ini apa yang berlaku adalah suhu persekitaran akan mening meningkat. Okay. So, ni air adalah dia punya suhu persekitaran. So, dekat sini, suhu persekitaran akan meningkat. Suhu persekitaran akan meningkat. Okay. Suhu persekitaran meningkat untuk tindak balas eksotermik Saya padam dulu lah sini. Okay. Bagi tindak balas eksotermik, suhu persekitaran akan meningkat. First point. ni dia akan meningkat. So, bikaran akan meningkat sebab apa? Sebab bahan kimia tadi ataupun natrium hidroksida tadi dia telah membebaskan haba. Sebab dia telah melakukan proses ataupun tindak balas tersebut dipanggil sebagai tindak balas eksotermik, membebaskan haba. Natrium hidroksida yang membebaskan haba. Okey. Bila mana dia bebaskan haba, dia akan menyebabkan suhu sekeliling ataupun suhu air ni akan meningkat. Okey. Satu a uh, kebanyakan student dia akan keliru kenapa kalau bebaskan haba suhu akan meningkat kan haba dia bebaskan so kita akan kehilangan haba lah kan okey sebenarnya bukan bukan macam tu masuk dia maksudnya apa bahan kimia tadi dia tukarkan dia punya tenaga kimia menjadi tenaga haba dia bebaskan keluar So bila mana suhu suhu meningkat tu adalah refer kepada suhu persekitaran Kenapa saya kata suhu persekitaran bukan suhu air? Sebab ada banyak condition. Kadang-kadang dia bukan air. Dia adalah asid ataupun alkali. Kalau sini ada alkali, suhu alkali akan meningkat. Suhu persekitaran tu maksudnya suhu apa yang kat luar tu. Tak kisahlah dia air ke, dia asid ke, dia air sirap ke, dia garam ke whatever contoh okey apa sahaja asalkan dia persekitaran dia akan meningkat kalau dia adalah tindak balas eksotermik boleh sampai sini? Boleh. Eh? Yang kedua adalah uh, saya daripada super start akan meningkat dan dia membebaskan haba, dia juga memutuskan ikatan. Dia apa? Dia memutuskan ikatan. Okey, dekat sini soalan selalu keluar uh, dalam tindak balas daripada pepejal menjadi cecair. Daripada pepejal menjadi cecair, kita tahu bahawa pepejal menjadi cecair adalah proses peleburan. Betul kan? Daripada ais, dicair, Jadi proses peleburan. Betul tak? Peleburan kan? Betul kan? Ha, so, betul kan? Okey, peleburan. So, bila mana proses peleburan, kenapa? Apakah yang berlaku? Adakah ada tindak balas eksotermik ataupun tindak balas endotermik? Okey, dia adalah tindak balas eksotermik. Kenapa eksotermik? Sebab eksotermik dia memutuskan ikatan. Sebagai contoh, sebagai contoh kalau saya ada uh, apa ais tadi kan saya ada pepejal. Okey pepejal bentuk dia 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 kan rapat-rapat. Betul -rapat, tak? Okey ataupun saya boleh zoom in kan dia daripada rapat-rapat ni, rapat-rapatnya pepejal ni, rapat-rapat pepejal ni, saya zoom kan dia ada dua je. Okey. Saya zoom kan ada dua je. Satu, dua. Okey. Okey, so bila mana haba dibebaskan, bila mana haba dibebaskan, So, Di mana haba dibebaskan, dia akan uh, memisahkan antara kedua-dua ni. So, dia memutuskan ikatan. Boleh eh? Dia memutuskan ikatan. Haba dibebaskan. Okay. Okay, never mind. Kalau tak dapat ini, tak apa. Alright. So, the next one adalah. Tadi saya nak kata bahawa exotermic dia membebaskan haba. Bila mana bebaskan haba, so persekitaran akan meningkat. Apa jadi pula endotermik? Okay. Saya padam yang dulu eh. Saya padam sebab saya punya wayabun kecil je. Saya so, takut tak muat eh. Sekarang beri uh, hi Hai Janna. Hai. Haris. Izami. Hai. Farah Izati. Hai. Uh, Bushra Hassan. Umar Hakim. Ni science form berapa? Okay. Ni adalah science form uh, form 4. Silibus lama. Adalah science untuk student SPM 2020. Uh, yang mana dia jatuh pada bab 5. Okey. Perubahan haba. Dan juga, ni ada juga dalam sains tekatan tiga. Sains tekatan tiga, dia jatuh pada bab lima tekatan tiga. Tajuk dia adalah endo. Eh, eh sorry. Uh, tajuk dia adalah termokimia. Termokimistri. So, mungkinlah pelajar tekatan tiga. Belum belajar lagi topik ni. Tapi awak akan belajar topik ni. Uh, masa belajar bab lima. So, biasanya kebanyakan sekolah sekarang baru sampai untuk tekatan tiga. Eh. Untuk form 3, kebaikan sekolah sekarang aa, baru sampai bab 3 form 3 which is dalam sistem peredaran ataupun sistem pengangkutan. Okey, sama jantung. Yang mana bab ni dia terletak di bab 5, termo, kimia. Okey. Alright, so kita sambung sikit. Okey, tadi uh, dia bebaskan haba, haba dia bebaskan Jadi dia akan menyebabkan suhu, suhu persekitaran akan meningkat. Okey, berbeza pula dengan endotermik. Saya padam eh. Saya padam yang ni. Kenapa saya padam? Sebab tak muat space nanti. Dan lepas serabut. Okey, saya padam dulu. Saya padam dulu ni. Okey. Alright. So, sekarang kita cerita tentang tindak balas endotermik. Tindak balas endotermik yang mana? Saya ada satu test tube. Tabung satu tabung uji. Okey, kalau tadi dalam tabung uji kita ada Uh, natrium hidroksida. Sekarang dalam tabung uji ni juga kita ada air samalah kita ada air. Okey, kita ada air. Okey. Tetapi dalam air ni tadi kalau tadi saya letak natrium hidroksida, sekarang saya letak ammonium klorida. Saya letak ammonium klorida. Natrium hidroksida ini saya letak ammonium klorida. Ammonium klorida. Alright. So, apa yang berlaku? Apa yang berlaku adalah tindak balas air dan juga ammonium klorida dia akan menyebabkan tindak balas endotermik. Okey, so ni air eh. Ni air. Sama lah tadi. Cuba tadi saya masukkan metan hidroksida. Sekarang adalah ammonium klorida. Okey, so bila mana ada ammonium klorida. Okey, apa yang berlaku adalah ammonium klorida ni adalah sejenis bahan kimia. Okey. So dia akan menyerap haba. Ammonium klorida yang dia akan serap haba. So dia akan serap haba haba daripada mana? Haba daripada daripada air tu. Dia akan serap masuk dalam ammonium klorida. Masuk kat dalam dia. Okey. Tu masuk dia. So apa jadi kalau apa jadi kalau saya serap haba dari luar? Apa jadi kat saya? Sekali panaslah kan? Tapi kalau saya adalah tenaga kimia, okey, saya ambil haba daripada luar. Saya akan gunakan haba tersebut untuk tindak balas kimia. Okey, saya akan tukarkan tenaga haba menjadi tenaga kimia. Bermakna dengan tadi, tadi natrium hidroksida dia tukarkan tenaga kimia menjadi tenaga haba, dia bebaskan haba keluar. Now, saya ada bahan kimia. Saya absorb ataupun saya serap haba daripada luar yang mana dia akan tukarkan haba tersebut menjadi tenaga kimia. Sapa kat luar? Jumlahnya sudah serap haba dia, dekat luar pun akan menjadi sejuk, iaitu suhu persekitaran akan menu menurun. Alright? So, so dekat sini air nanti, iaitu dia adalah suhu persekitaran. So air nanti, apakah kesan dia? Suhu persekitaran akan menu menurun. Right? Suhu persekitaran akan menurun. Ini adalah untuk tindak balas endotermik. menurun. Okay, ni adalah sejenis tindak balas endothermic. Okay, saya buat kotak lah. Okay, kesan ni adalah dia adalah tindak balas endothermic. Okay, boleh ya? Eh? Boleh ya? Eh? Okay. So, apa jadi adalah, apa jadi kita kiri ni adalah bila mana haba, haba kita serap, haba bila mana haba diserap dia akan menyebabkan, suhu so, persekitaran akan meningkat. So, adalah tindak balas endothermic. Okay, boleh ya? Eh? Okay, senang je benda ni. Okay. Uh, siapa yang tertinggal, siapa yang baru tonton saya boleh live ni. Okay, saya ulang balik. Saya recap balik. Apa kita belajar hari ni adalah ataupun apa yang saya share hari ni adalah tentang perubahan haba. Dalam topik sains form 4 ataupun uh, science sains SPM 2020, untuk form 4 dia ada berada di bab 5. Untuk form 3 dia berada di bab 5 juga tapi mungkin kebanyakan student form 3 belum belajar lagi bab ni. Okey, dia ada tajuk di bawah tajuk termo kimia awak akan jumpa bab ni dalam bila mana awak belajar bab 5 nanti. Alright, so dalam perubahan haba ataupun termokimia, awak akan belajar, dia akan ada dua jenis iaitu tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik. Exo bermaksud exit, termik masuk haba. So endo, indo, haba adalah haba lah. Alright, so bila mana exotermic bermaksud haba di bila exit, keluar. Haba di, bebaskan. Kalau endo ataupun indo, haba di, haba diserap. So, kamar ni dia punya aplikasi, okey. Dalam soalan, dia akan bagi, uh, kalau macam saya SPM kan, apa sahaja, apa sahaja, apa sahaja tindak balas ataupun nampak campuran apa sahaja pun, kalau dia melibatkan, kalau dia melibatkan imunium ataupun natrium. Kalau ada perkataan natrium sahaja, kalau perkataan natrium sahaja, dia mesti adalah exo. Dia mesti jatuh di bawah tindak balas exotermik. Saya bercakap tentang sains SPM eh, sains SPM. Kalau ada perkataan natrium je, dia mesti ada tindak balas eksotermik. Kalau dia ada perkataan ammonium, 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 dia mesti jatuh di bawah tindak balas endo, endotermic. Okey. So apa benda contoh-contoh dia okey? Contoh-contohnya macam kalau tindak balas eksotermik yang membebaskan haba contoh macam uh, pembakaran. Okey, kalau kita bakar kertas, so akan panas kan? Ah ha, so uh, bila panas tu dia tindak balas eksotermik endotermik ni uh, contoh macam Hmm, pernah baking tak? Uh, mesti cuti, -cuti kat rumah ni kan cuti, cuti kat rumah ada banyak masa free Dengan family dengan mak ayah okay, Mungkin mak awak ada uh, Ajak awak baking okay? Buat buat kek, kek coklat, kek kuku uh, Kek coklat, kek, coklat, kek cheesecake okay? So ada banyak kek viral sekarang Mungkin awak akan buat macam-macam eksperimen kan okay? Kalau kita bakar kek okay, Cuba komen sikit Kalau kita bakar kek boleh kita bakar kek dalam oven Kek tu Dia buat tindak balas Esotermik ke Endotermik Okay Siapa yang belum Saya cuba share Cuba share uh, Apakah pendapat awak Okay Kalau saya ada CBG kek Saya masak kek Kek terbancuk Kek mix sikit Dalam masuk dalam Loyang Masuk dalam oven So Kek tu Dia buat tindak balas Esotermik ke Tindak balas endotermik Okay Siapa yang ni boleh komen lah Siapa yang tak jawapan Haa Alright, so yang mana? Okay, sebagai jawapan lah. Sebenarnya, ramai yang confused. Bila mana kita bakar kek dalam oven? Okay, bakar kek dalam oven. Nak suruh ke? Lukis lah, kejap. Okay, saya ada. Saya ni bosan kat rumah kan? Bosan kat rumah saya buat kek. Okay, yang mana saya ada oven. Masukkan kek tu dalam oven. Oven? Tahu kan oven? Okay. Kemudian kita bakar kek, kita masukkan dia dalam. Allahumma wa Okay jatuh pula. Thank you. Okey, okay, saya masukkan, tak yam lah. Okey, saya masukkan a uh, kek dalam loyang. Okey. So, kek tu tidak balas eksotermik ke endotermik. Okay, kek tersebut dia adalah tindak balas endotermik. Okey. Kek ni dia buat tindak balas endo endotermik. Okey. Kenapa endotermik sebab kek ni ini dia dah masak kan dan belum-belum dia mentah. Bila mentah dekat bawah kan? Haa, bancuh hangkit tu kat bawah kan? Okay, so bila mana dia nak, uh, bila mana dia nak. So, bila mana dia nak masak, dia kena absorb heat daripada luar. Yang mana heat tu ataupun haba tu datang daripada oven. Daripada oven lah, electric oven kan? Okay, so kek ni nanti, in order dia nak masak, dia akan tukarkan hab haba dekat uh, oven tu menjadi Uh, menjadi tenaga kimia. Ini dia untuk dia masak. So sebenarnya buat kek, kita masukkan tepung, kita masukkan uh, butter, kita masukkan kak, butter, telur, gula, uh, tepung, ais vanila, sudah baker dan ada segala benda-benda tu. Sebenarnya so, bila bila kita mixkan dia dia akan berlaku tindak balas kimia. Yang okay, mana bila kita masak dia naik cantik kan? Okey, bila mana nanti kek nanti dia akan naik dia akan naik cantik ni atas ni. cantik, cantik, cantik kan? Cantik bila mana berlaku tindak balas kimia. Macam mana dia boleh buat tindak balas kimia? Dia boleh buat tindak balas kimia sebab dia absorb heat daripada luar. Okay? Dia absorb heat daripada oven tu. So, untuk kek, dia adalah tindak balas endothermic. Walaupun awak rasa dekat oven tu panas, kan? Tapi, dia uh, untuk oven tu, dia tindak balas uh, sebab oven kita elektrik. So, adalah sistem dalam oven tu yang menyebabkan dia akan menghasilkan haba. Haba tersebut akan diserap oleh kek tadi Unodo dia nak masak. Tak kisahlah nak kek ke cookies ke buat apa? Uh, whatever lah orang masak dalam kek buat grill chicken ke. So kita nak masakkan benda tu dia perlukan haba. So ha makanan tersebut dia dia melakukan proses ataupun tidak balas exo ataupun endo endothermic. Alright. Alright. Okay boleh eh? Good job. Okay, so nice. So now saya nak cerita apakah beza? Okey, apakah beza tadi eh? Okey. Tadi exo dia haba dibebaskan betul? Exo haba dibebaskan. Okey, endotermik haba diserap betul? Okey. So now saya nak share apakah cara ataupun uh, apa benda kah yang yang berlaku kepada tenaga kimia dalam tu? Okey, ni pun selalu confuse. Tenaga kimia dia akan menaik ke? Akan menurun? Hmm. Okey. So dia macam ni. Tenaga dia kan refer kepada tenaga kimia bukan tenaga haba eh. Tenaga ada banyak. Kita ada tenaga kimia, tenaga haba, tenaga elektrik, tenaga apa lagi? Tenaga elektrik, tenaga biodiesel, tenaga suria, tenaga macam-macam tenaga tu. Tenaga kinetik. Alright, so sekarang kita nak cerita pasal tenaga kimia bagi tenaga balas exotermic dan juga endotermik Okay, kita gunakan teknik dia adalah, nama teknik dia adalah teknik topi. Teknik apa? Teknik topi. Ini uh, pun uh, saya dapat daripada uh, ada orang share dengan saya, cara nak senang ingat adalah kita gunakan teknik topi. So saya nak share dengan semua, cara nak ingat ataupun dia punya uh, perubahan tenaga bagi kita nak balas esotermik dan endotermik, kita gunakan teknik topi. Tapi topi dia pelik sikit lah. Okey. Topi dia macam ni. Right. Topi dia ni. Data naik, datang, naik, naik ne ne so ni adalah topi ada ah, rupa topi tak kau nampak gambar bawah ni okey ada ah, tak rupa topi <laughs> dia rupa topi ah tahu kan orang yang buat silat mata tu kan kata topi dia macam tinggi yang dia keluarkan ah, tinggi and ada tepi tu and then dia keluarkan anak, dia buat silat dia buat magic dia keluarkan alnak lah ada bunga lah daripada topi ah uh, itulah topi ni ni adalah bentuk topi tu Okay? So, uh, apa cara nak buat dia adalah, uh, kita buat bentuk topi. Nama dia teknik topi. Tulis lah, teknik topi. Okey, teknik topi. So, macam nak buat, okay, dah lukis topi, kita potong atas tu. Saya so, buat besar sikit lah. Topi, saya buat besar sikit. Biasa nak lukis. Okey. Alright. Eh, senyap tak? Okey, boleh lah lebih kurang eh. Okay. So, saya nak buat teknik topi yang mana? Hmm. Saya potong tengah ni. Okay. Lepas Terus saya guna guna warna hijau. Kita buat paksi X. Kita buat paksi X. X paksi Y. Sorry. Marah cikgu matematik. Okey, paksi Y. Kita buat paksi Y ya eh? Okey. Pak CY, Pak CY. Ni padam sikit atas ni supaya awak tak confuse. Okey ni padam. Okey. So, kita buat Pak CY, okey Pak CY. Yang mana? Yang atas ni dia adalah refer Y axis adalah dia punya tenaga. So, tarik in. Uh, saya rasa saya perlu keluar sekejap membeli ini. Okey, so tenaga eh. Ini adalah refer kepada tenaga. So, ini refer kepada tenaga. Right. So, yang mana? Okay, dah eh, dah. Okay. Yang mana tadi, kita dah belah dua kan? Nampak tadi kita topi, dah belah, kita dah potong dua, dah buat exist, dah buat exist, dah buat exist dia. Yang mana bahagian sini, bahagian sini, ni, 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 ni. Ni, ni adalah refer kepada, ini adalah tindak balas endo. Nampak tak bawah? Uh, tak nampak, dia sengit eh. Ni adalah tindak balas endo. Ni adalah tindak balas ek, exo. Okey. Apa maksud dia adalah. Uh, tak nampak dah sini. Saya buat ni. Boleh boleh. Boleh lah. Okey exo. Okey sini endo sini exo. Yang mana. Sebelah sini. Ataupun ni kan bahagian sini. Ialah refer kepada. Refer kepada uh, bahan ataupun uh, reactant ataupun bahan lah sini bahan. Okey, ni hasil. Ni bahan. Ni hasil. Okey, maksudnya apa? Maksudnya bagi tindak balas uh, endotermik, Okey, bila, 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 bila mana tindak balas endotermik, Okey, tenaga dia akan meningkat. Tenaga kimia akan meningkat. Okey, ni tulis kat sini, ni adalah refer kepada tenaga kimia tenaga kimia. Okey, bagi tajabain endotermik tenaga kimia akan meningkat, bagi tenaga balas eksotermik tenaga kimia akan menurun. Okey, walaupun haba dibebaskan, endotermik haba diserap. Dia akan tukarkan haba menjadi tenaga kimia. That's why di bahagian hasil dia meningkatlah tipu tenaga kimia sebab dia dah serap haba dari luar, dia tukarkan haba tersebut menjadi tenaga kimia. Berbanding dengan uh, eksotermik ni dia bebaskan haba, dia ada tenaga kimia, dia tukarkan tenaga kimia dia menjadi tenaga haba. So haba dia pun, uh, so tenaga kimia dia pun akan akan uh, berkurang. Okey, macam tu je lah. Okey. Alright, so kita ada lagi 3 minit. So saya share sikit yang mana. Hmm, dah, teknik, topik. Teknik, teknik topik, topi. okey boleh eh. Alright, so saya recap balik sebelum kita habis setelah kita hari ni. Saya recap balik tadi, kita summary kan. Okey kita samarikan. Samarikan untuk tindakan balas endotermik dan esotermik. Kita summarize lah. Okey, sebelah di dua. Belah di dua. Eh. saya buat uh, dua kolom. Okey, satu adalah esotermik, satu adalah endo. Endotermik kan? Ada lah. Eh? Okey, eh, so dah endo. Yang mana pertama, kalau isotermik, dia bebas. Dia bebas haba. Okey, kalau endotermik dia serap haba. Serap haba. Okey. Pertama, by definition dia macam tu. Okey. Oops, sengit, Okey. Yang kedua, bila mana tindak tindak balas eksotermik, haba uh, ataupun suhu persekitaran dia akan menyebabkan suhu persekitaran akan meningkat. Suhu so, persekitaran akan meningkat. Kalau endotermik, suhu persekitaran akan menurun. Okey, menurun. Okey. So, ini adalah... Uh, oops, saya ingat. Kuranglah. Okey, yang ketiga. Yang ketiga adalah bila mana eksotermik. Okey. Okey. Tenaga kimia akan berkurang. Tenaga kimia berkurang manakala untuk endotermik tenaga kimia bertambah kimia bertambah okey tadi gerah dia macam mana kalau tenaga kimia berkurang ni macam ni ni ada turun tangga okey kalau ta kalau ni oops dia turun tanggalah dari tinggi, turun. Okey. Macam tu graf dia. Kalau kimia bertambah ni, dia meningkat. Dari bawah, ni atas. Okey. Macam tu je ya? eh. Alright. So, itu sahaja saya punya perkongsian hari ni. Okey. Mungkin next time, kalau ada sesiapa yang ada soalan ataupun ada pertanyaan tentang topik ni. Yang mana kalau form 5. Kat mana keluar topik ni? Apakah? Apakah soalan-soalan dia? Okey. Kalau awak ada... Okey. Boleh... Kan kat rumah kan sekarang, awak boleh google sebenarnya. Uh, soalan trial negeri okey soalan trial negeri bos pasal kat rumah kan kat rumah kenal belajar juga kan okey kalau kat rumah tu boleh google soalan-soalan uh, percubaan uh, 2019 ataupun 2018 untuk science eh untuk sains SPM ah uh, boleh cari uh, boleh cari soalan uh, percubaan uh, yang kalau 2019 dia ada dia keluar di percubaan uh, 2019 percubaan mahat juga Mahat 2019 awak akan jumpa soalan yang berkenaan ataupun berkaitan dengan tindak balas endotermik dan juga eksotermik. Okey siapa yang join kelas tuition saya di center kita ada share uh, yang join, yang join PCS last year eh yang join PCS last year saya ada share soalan soalan yang berkaitan dengan tindak balas endotermik dan eksotermik. So kita tahu uh, macam manakah bentuk soalan dia dan macam cara nak jawab dia. Okey dan juga pada tahun SPM 2016 eh ada juga keluar endotermik dan eksotermik di bahagian uh, this paper tu bahagian C soalan 10 dia suruh awak rangka eksperimen based on uh, Endotermik dan juga exotermic okey kalau untuk PT3 kalau untuk PT3 basically dia akan tanya uh, dia punya aplikasi aplikasi exotermic dan endotermik yang mana kita kita gunakan dalam hot pack ataupun uh, cold pack okey uh, kalau saya explain sekarang kita akan lost sikit tapi nanti awak akan jumpa dia punya aplikasi untuk exotermic dan juga Endotermik Alright, itu sahaja share saya, sharing saya hari ini. Okay, saya mengucapkan Terima kasih kepada siapa yang menonton saya punya uh, saya punya sesi hari ini. Okay. Uh, so, pesanan saya adalah, nasihat saya adalah sama-sama uh, kita uh, duduk kat rumah atau kita dan hari ini hari Jumaat. Sebenarnya hari Jumaat yang mulia ni, Uh, sekejap selepas zuhur, satu setengah kita ada solat hajat beramai-ramai. Ya. Eh? Soleh Haji Beram Rahmat di rumah untuk mendoakan semoga virus coronavirus ni cepatlah kembali seperti kala, cepat hilang semoga orang-orang yang yang sedang menderita dengan coronavirus ni dipermudahkan, disembuhkan dan semoga Allah memberikan kekuatan juga kepada uh, frontline negara kita, doktor, kepada nurse dan sebagainya. Sama-sama kita doakan. Alright assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh